ini pusat jagaan OKU sempena sambutan Tahun Baru Cina. Hari ini saya berada di pusat jagaan Cheng Ai. Ya. Cheng Ai ni maksudnya Cheng ni honest. I ni love. Ya. Jadi Cheng Ai OKU. Pada hari ini menyantuni 25 orang di mana saya telah sampaikan sumbangan kepada penghuni-penghuni di sini. Dan juga kita telah serahkan juga borang permohonan kepada Cheng Ai OKU ini kerana pusat jagaan ini pada saat ini tahun dibubuhkan. Jadi ada juga bantuan-bantuan lain di bawah KKM yang boleh kita salurkan bukan sahaja kepada penghuni tetapi juga kepada pusat jagaan OKU. So dia datang sini ke you?